Salah tak kalau saya kata saya dah jatuh cinta? Tapi mana mungkin kita bercinta? Siapa Suni? Siapa? Maksud awak? Saya mesti jumpa awak. Saya mesti jumpa awak. Saya mesti jumpa awak. Mana dia pergi ya? Awak. Air untuk awak. Thank you. Hey, hampir basahkan aku. Hey. Tayar ni dah okey pula. Ya betul. Akak ni pun kenalah banyakkan berdoa. Stupid! Jangan main kau tinggal dengan aku cakap! Ya! Betul ke apa yang kami dengar lah? Abang Amir ni, dia berkomunikasi dengan... Oh, dia yakin dia bertemu dengan Su di semua 7 perhentian dalam perjalanan ke Johor Bahru. Ya! It's like he's left this world to go to another world. Oh, ya Allah.